semua. Tips kita pada hari ini adalah 4 perkara kalau boleh jangan ada dalam kereta. Bukan nak dibawa, tapi bila kita keluar, kita keluar sekali. Jangan tinggal dalam kereta, bahaya. Okey, yang pertama, barang-barang hot dalam tank berupa tank aerosol, tank dalam tekanan macam ke sanitizer, hot ni air freshener, hot kita sebut biar wangi. Sebab kalau kita tinggal, kereta kita panah bila tengah hari. Bila panah, tekanan dia akan lari. Bila tekanan dia lari, dia boleh meletup ataupun menyebabkan kereta kita terbakar. Barang yang kedua, kepada lelaki lah terutamanya, puan pun ramai kot lah ni, pada vapers. Oh, vapers ni maknanya dalam ni ada bateri. Oh, bateri ni bila kita tinggal kereta, kereta kita akan jadi panas juga sebab tengah hari. Bila panas, benda ni boleh terbakar bila suhu tu terlampau panas. Jadi jangan tinggal dalam kereta. Okey, yang ketiga, barang-barang elektronik lah, macam laptop, macam hot ni contoh sini, tablet. Sebab bila orang nampak benda ni dalam kereta, dia akan mendorong orang untuk pecah kereta kita. Jadi tu pun akan menyebabkan kita dua kali rugi lah. Barang hilang, kereta pun rosak. Cara yang keempat, jangan simpan dalam kereta adalah body. Ni lah dia, scan dia. Jangan simpan lah. Sebab boleh buat pecah muka, boleh buat banyak lah kebalang apa semua. Jadi pada semua lah kastil ni dua, beringatlah pasal nama 4. Terima kasih. Kalau rasa bermanfaat, share pada semua orang.